Sarjana Muslim di abad pertengahan memperhatikan kejadian alam berdasarkan Al-Quran. Mereka menggunakan pengetahuan untuk membuat kejadian itu berguna bagi umat manusia. Sebagai contoh dalam pertanian, mereka menggunakan arus air untuk mengairi ladang dan memenuhi kebutuhan air mereka. Itu menciptakan keharmonisan antara alam dan manusia, di mana Al-Quran menyebutkan kegunaan alam yang diciptakan Tuhan, dan manusia menggunakan pendekatan ilmiah untuk menciptakan teknologi atau metode untuk menghasilkan kegunaan ini. Kincir angin yang dibuat pada waktu itu bekerja melalui kombinasi antara arus air dan gravitasi yang menjadi mekanisme teknik berdasarkan alam. Hal itu menghasilkan istilah otomata atau otomatis yang berarti berjalan sendiri. Penggunaan arus untuk menampung dan mendorong air ke tempat yang lebih tinggi dengan tekanan yang dihasilkan dari perputaran kincir angin mampu menyalurkan air ke masjid dan rumah-rumah mereka. Mereka melakukan aktiviti-aktiviti sains ini untuk membangunkan masyarakat persekitaran. Perubatan sebagai contoh. Itu nak memastikan masyarakat hidup dalam keadaan sihat walafiat. Kemudian kejuruteraan, ini untuk memastikan masyarakat itu mempunyai infrastruktur seperti saliran air, hidrologi untuk membolehkan pertanian dijalankan. Kemudian astronomi, mereka membaca Al-Quran. Astronomi itu adalah untuk mengkaji bulan, bintang dan sebagainya supaya mereka boleh untuk memandu mereka apabila mereka dalam keadaan perjalanan. Apabila kita nak tentukan bila hari nak puasa, bila hari nak hari raya. Jadi bermakna mereka melakukan aktiviti sains ini untuk dimanfaatkan oleh manusia. Dan memang itu yang disuruh oleh Islam. Orang-orang dulu ataupun ahli-ahli sains dulu membangunkan sainsnya. Dia kalau tidak sebahagian besar itu didorong oleh kena agama. Perkataan geometri itu bermula daripada orang Mesir dalam sains. Tapi sebenarnya orang Mesir itu Islam. Geo berarti bumi, metrik berarti ukur. Geometri berarti ukur bumi, bukan matematik. Hari ini geometri adalah matematik. Kenapa ukur bumi? Sebab ahli sains pada ketika itu yang berada di Mesir, dia nak tahu arah kiblat. Dan kiblat itu adalah rukun dalam sembahyang. Kita tengok lah itu. Jadi ilmu geometri itu dibangun dalam konteks bagaimana nak menentukan arah kiblat. Dengan melihat cahaya matahari yang lurus. Apa yang saya nak sebut ialah, zaman Islam, zaman yang membenarkan umat berfikir. Tak ada pun orang kata Tauhid, kamu melampaui batas, orang kata kamu ni ilmu sekular, zaman-zaman dulu. Sedangkan orang melihat itu adalah sumbangan mereka kepada sumbangan ahli sains. Metode teknik aslinya digunakan untuk menyalurkan air ke masjid untuk berwudu. Ini menjadi dasar diciptakannya teknologi gear, engkol, dan piston. Dimulai dari usaha sarjana Islam yang bernama Al-Jazari. Dunia Barat dengan James Watt menciptakan mesin uap pada masa revolusi industri, membangun teknologi ini lebih jauh. Gagasan Al-Jazari dapat terlihat pada mesin mobil sekarang yang menggunakan engkol dan piston untuk menjalankannya. Sains merupakan aktiviti membaca alam. Al-Quran mensuruh kita membaca. Jadi, orang Barat membaca alam seperti yang disuruh oleh Al-Quran. Maka mereka beroleh segala manfaat daripadanya. Kalau kita tak membaca alam, maka kita tidak akan mampu mencapai apa yang dicapai oleh dunia Barat. Memang banyak ayat Quran yang menunjukkan kepada kita bertanya tentang kejadian alam ini. Allah tanya, apakah kamu tidak melihat bagaimana Allah Ta'ala menurunkan hujan di perlangit yang kemudiannya menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Memang betul. Kemudian wa minal jibal judun, bagaimana Allah Ta'ala menjadikan
jibal, gunung ganang yang tegak, yang ada warna-warna kemerahan, kekuningan. Kemudian dalam ayat seterusnya Allah Ta'ala menyebut wa minan nasi wad dawab, dan begitu wan an'am, dan begitu juga Allah Ta'ala, tidakkah kamu melihat bagaimana Allah Ta'ala menjadikan manusia, menjadikan binatang melata, harimau, gajah, ular, dan binatang ternak, an'am, ayam, itik, lembu, mukhtalifun alwanuhu kadzalika, yang setiap satu kejadian ini mempunyai pengertian yang kita boleh fahami. Kemudian Allah Ta'ala menyebut di bawah itu sesungguhnya innama yakhshallah min ibadil ulama, sesungguhnya yang takut kepada Allah ialah ulama. Dengan kata lain, dalam konteks ayat ini yang saya faham, ternyata bahawa nak jadi ulama ini dia memahami tabi'i sains. Jadi kita boleh lihat alam yang nyata ini, dan kita nak tahu ayat-ayat alam nyata ni, kita kena lakukan aktiviti saintifik. Kalau kita nak baca yang teks yang lebih abstrak, membawa kepada alam ghaib, kita memerlukan satu kitab lain, yakni Al-Quran. Dan Al-Quran ini memberi kita panduan lebih lanjut daripada kegiatan saintifik ini. Sebab kegiatan saintifik yang kita amalkan sekarang ini, dia menyebabkan kita melihat sesuatu dan membuat kesimpulan. Tapi dia tidak memaklumkan kepada kita matlamat hidup sebenarnya apa. Okey, kalau kita baca kedua-duanya, maknanya kehidupan kita ni lebih lengkap dan sempurna.